Penduduk di Mukim Kupang, Baling Kedah terpaksa bergadang nyawa selama lebih 3 bulan apabila terpaksa menggunakan jabatan dan yang condong dan retak bagi urusan seharian. Hujan lebat yang menyebabkan runtuhan pada struktur jambatan itu awal pagi kemarin lebih meresahkan mereka, apatah lagi ianya laluan utama penduduk di 10 kampung berhampiran sejak sekian lama. Terletak di Kampung Padang Cina, jambatan konkrit selebar 4.2 meter dengan panjang 41 meter itu digunakan pengguna motosikal dan kereta untuk berulang-alik ke Pekan Kupang. Insiden itu nyata meresahkan penduduk di 896 buah rumah di kawasan itu. Antara kampung terlibat, Kampung Padang Cina, Kampung Landak Hilir dan Landak Paya serta Kampung Lela. Akibatnya, penduduk kini terpaksa melalui jalan alternatif sejauh 8 hingga 13 kilometer. Jadi oleh kerana jalan utama, penduduk kampung terpaksa lalu juga ni. Masa tu jabatan dah teruk dah. Terpaksa lalu juga. Terpaksalah. Kalau kata jadi pun jadilah apa-apa kan. Terpaksa. Kemudian yang boleh jatuh ni kemarin. 17 bulan. Yang runtuh teruk ni. Jadilah tak ada orang lalu lah. Benda bila jadi lagu ni. Pasal nak masa nak lalu, nak destinasi dia pun tujuh sangat. Kebanyakan klinik, sekolah macam itulah kan. Ini semua tanah persendirian banyak. Jadi kalau kata kita biar macam ni, hakisan tu, kot tebing ni, dia makan kot ni lah. Kalau kata kita duduk biar macam ni, kita kena cari alternatif lah macam mana, nak punggah ke lagu mana kah. Memang dah terhakis dah tu dah. Tidak, belum ni boleh kat lalu. Kena hak berani tu berkat lalu kot ni. Hak yang hak lapis muda-muda macam kami ni, lalu kot ni. Hak tua-tua yang likong kot ni tak boleh lalu terus lah. Masalah penduduk itu mendapat perhatian pihak berwajib. Sekarang ni kita mendapat sedikit jawapan daripada pihak kementerian lah, KPLB, kan adakan projek dengan kaedah pelaksanaan segera. Tetapi tertakluklah kepada laporan terperinci daripada kos daripada pejabat KPLB negeri. Kan adakanlah pelaksanaan dengan segera di sini kerana keperluan masyarakat kampung ini. Tapi tertakluk kepada kos lah dan juga dengan pandangan teknikal daripada MOF.